King kita king kita this is liga kita ke mana mana this is liga kita Sorak bola ikut suka demi liga kita Johor Darul Takzim turun ke stadium Tian Chuang dengan reputasi besar sebagai kuasa dominan bola sepak Malaysia dan antara pasukan paling stabil di rantau Asia Tenggara Di atas kertas perlawanan terakhir kumpulan B Shopee Cup ini sepatutnya berada dalam kawalan JDT Namun bola sepak jarang memberi ruang kepada pasukan yang datang dengan pendekatan separuh masa. Lebih-lebih lagi apabila bermain di gelanggang lawan di Vietnam yang terkenal dengan intensiti tinggi serta sokongan penyokong fanatik. Separuh masa pertama perlawanan menjadi isyarat awal bahawa malam ini bukan malam yang mudah buat JDT. Ketinggalan 0-1 kepada Namding FC bukan sekadar defisit jaringan tetapi cerminan kepada beberapa keputusan besar yang dibuat oleh ketua jurulatih Cisco Munoz sebelum sepak mula. Ramai pemerhati telah menjangkakan bahawa formasi dan barisan pemain pilihan beliau bakal mengundang risiko dan jangkaan itu menjadi kenyataan seawal 45 minit pertama. Isu paling ketara dapat dilihat di bahagian tengah padang khususnya di posisi defensif midfielder. Meletakkan Syamir Kuti sebagai pemain utama di posisi ini jelas tidak menjadi. Sepanjang separuh masa pertama, struktur tengah JDT kelihatan longgar dan mudah ditembusi. Syamir bergelut untuk mengekalkan disiplin posisi, sering tertarik keluar daripada zon lindungan pertahanan, sekaligus membuka ruang besar di hadapan barisan back tengah. Dalam perlawanan away di peringkat serantau, kelemahan sebegini jarang dimaafkan dan Nam Ding bijak mengeksploitasi ruang tersebut. Kombinasi Syamir dengan pemain tengah lain juga gagal memberikan keseimbangan yang diperlukan. JDT kerap kehilangan kawalan ketika transisi bertahan menyebabkan barisan pertahanan terpaksa berdepan situasi satu lawan satu atau ditekan dalam keadaan tidak tersusun. Kesilapan teknikal Syamir di kawasan kritikal pula menambahkan tekanan apabila beberapa kali kehilangan bola berlaku di zon yang sepatutnya menjadi kawasan paling selamat pasukan. Isu ini bertambah parah apabila pilihan barisan pertahanan oleh Cisco Munoz turut dipersoalkan. Ketiadaan gandingan pertahanan terkuat jelas memberi kesan besar kepada kestabilan pasukan. Trio Shahmi, Shane dan Park tidak menunjukkan tahap keserasian dan ketenangan yang diperlukan dalam perlawanan berintensiti tinggi seperti ini. Setiap kali Namding melakukan serangan balas, garis pertahanan JDT kelihatan goyah dan mudah dieksploitasi. Shahmi khususnya menjadi sasaran utama serangan Namding sepanjang separuh masa pertama. Sisi yang dijaganya kerap ditembusi, sama ada melalui larian pemain sayap atau sokongan overlapping back sisi tuan rumah. Ini bukan kali pertama isu yang sama berlaku. Setiap kali JDT bermain perlawanan away dalam show pick-up dengan barisan pertahanan yang dirotasikan, kebimbangan yang sama sentiasa timbul termasuk ketika berdepan PKR Swire yang sebelum ini. Apa yang lebih merisaukan ialah kegagalan JDT membaca corak permainan Namding FC. Pasukan tuan rumah tidak bergantung kepada bola panjang semata-mata. Sebaliknya bermain dengan tempo tinggi, pressing agresif dan keberanian menyerang ruang antar garisan. Mereka jelas menyedari kelemahan di posisi nombor 6 JDT dan menggunakan kelebihan tersebut untuk memenangi pertempuran di tengah padang. Jaringan pembukaan Namding bukan datang secara kebetulan. Ia adalah hasil daripada tekanan berterusan dan eksploitasi ruang yang terlalu mudah dibuka oleh struktur JDT sendiri. Dalam konteks ini, persoalan besar timbul sama ada Cisco Munoz benar-benar menghormati ancaman yang dibawa oleh Namding FC atau terlalu yakin bahawa kualiti individu pemain JDT sudah mencukupi untuk mengawal perlawanan. Keputusan untuk merehatkan beberapa pemain utama demi memberi fokus kepada kempen ACL Elite mungkin masuk akal dari sudut pengurusan jangka panjang. Namun bola sepak kompetitif tidak membenarkan kompromi keterlaluan. Apabila terlalu ramai pemain utama diketepikan, keseimbangan pasukan terganggu dan inilah yang jelas berlaku kepada JDT malam ini. Tanpa kehadiran tonggak pertahanan seperti Raul Para dan Glauder, garis belakang JDT kehilangan kepimpinan, komunikasi dan ketenangan yang sangat diperlukan dalam perlawanan away. Ketiadaan pemain berpengalaman ini menyebabkan pertahanan JDT mudah panik apabila ditekan. Jarak antara pemain tidak konsisten, makin sering terlepas dan keputusan individu yang tergesa-gesa mula muncul. Dalam situasi sebegini, kelebihan teknikal Nam Ding semakin terselha dan keyakinan mereka meningkat dari minit ke minit. Separuh masa pertama berakhir dengan Nam Ding mendahului 1-0 dan skor itu sebenarnya boleh menjadi lebih besar sekiranya mereka lebih klinikal. JDT pula kelihatan bergelut untuk mencari rentak permainan sendiri. Intensiti rendah, pergerakan tanpa bola yang terhad serta kegagalan mengawal tengah padang menjadikan pasukan pelawat tampak tidak seperti JDT yang biasa dilihat di pentas domestik. Apa yang berlaku di Vietnam ini seharusnya menjadi pengajaran besar buat Cisco Munoz. Shopee Cup bukan kejohanan untuk dijadikan medan eksperimen keterlaluan, terutamanya apabila bermain di gelanggang lawan. Namding FC telah membuktikan bahawa mereka bukan pasukan pelengkap jadual tetapi lawan yang mampu menghukum kesilapan taktikal. Kesimpulannya, ketinggalan JDT pada separuh masa pertama bukan semata-mata isu prestasi pemain tetapi berpunca daripada pendekatan yang terlalu berisiko. Pilihan pemain yang tidak seimbang, eksperimen posisi yang gagal serta keputusan merehatkan terlalu ramai tonggak utama memberi gambaran seolah-olah ancaman Namding FC dipandang sebelah mata. Dalam bola sepak Asia yang semakin kompetitif, sikap sebegini sering membawa padah. Memasuki separuh masa kedua, tumpuan bukan sahaja teratu kepada perubahan taktikal yang bakal dibuat oleh Cisco Munyas, tetapi juga kepada reaksi penyokong Johor Darul Takzim yang jelas tidak berpuas hati dengan apa yang mereka saksikan dalam 45 minit pertama di media sosial, nada kecewa mula menggantikan keyakinan. Ramai pendukung mempersoalkan mengapa perlawanan sepenting ini diperlakukan seolah-olah sekadar ujian rotasi sedangkan Namding FC jelas turun dengan kesungguhan maksimum. Kekecewaan penyokong bukan tanpa asas. Kesebelasan utama yang diturunkan malam itu dilihat gagal mencerminkan identiti sebenar JDT. Tanpa beberapa tonggak utama, pasukan kelihatan kehilangan arah dan kepimpinan di atas padang penyokong mempersoalkan rasional di sebalik keputusan untuk tidak membawa pemain seperti Raul Para dan Glauder ke Vietnam, sedangkan rekor menunjukkan barisan pertahanan JDT sering goyah setiap kali bermain perlawanan away dalam Shopee Cup dengan gandingan bukan pilihan utama. Separuh masa kedua menyaksikan JDT cuba meningkatkan tempo permainan namun corak yang dipamerkan menimbulkan lebih banyak persoalan daripada jawapan. Bola kerap dihantar secara long ball dari kawasan sendiri, satu pendekatan yang jarang menjadi identiti JDT di bawah Cisco Munoz. Pendekatan long ball ini jelas tidak membantu apabila pemain di barisan hadapan gagal memenangi duel udara secara konsisten. Setiap kali bola long ball dihantar, penguasaan segera kembali kepada Namdin sekaligus memaksa GDT bertahan semula dan memanjangkan tempoh mereka tanpa bola. Dalam situasi ini, kekecewaan penyokong semakin memuncak kerana pasukan kelihatan seperti kehilangan pelan permainan yang jelas. Apa yang lebih membimbangkan corak long ball ini seolah-olah lahir daripada rasa panik bukannya perancangan taktikal yang teratur. JDT dilihat tergesa-gesa untuk mencari gol penyamaan tanpa struktur yang kukuh. Jentera tengah masih gagal berfungsi dengan baik menyebabkan jurang besar terus wujud antara barisan pertahanan dan serangan. Penyokong mula menyuarakan kebimbangan bahawa masalah yang sama pada separuh masa pertama masih belum ditangani secara sepenuhnya. Walaupun terdapat usaha untuk melakukan pertukaran pemain, impaknya tidak serta-merta mengubah wajah permainan. Struktur pasukan masih kelihatan tidak seimbang dan Nam Ding terus kelihatan lebih selesa mengawal tempo permainan. Reaksi penyokong JDT sepanjang separuh masa kedua semakin jelas menunjukkan ketidakpuas hatian terhadap pendekatan keseluruhan pasukan. Bukan sahaja isu kesebelasan utama dipersoalkan, malah hala tuju taktikal pasukan turut menjadi topik perdebatan hangat. Ramai yang merasakan JDT seolah-olah menimpang daripada prinsip permainan mereka sendiri, memilih jalan singkat yang akhirnya tidak bawa hasil. Perlawanan ini akhirnya menjadi gambaran jelas bahawa dalam bola sepak peringkat serantau, setiap lawan perlu dihormati sepenuhnya. Namding FC berjaya memanfaatkan kelemahan dan ketidakseimbangan JDT sementara penyokong Harimau Selatan terpaksa menerima hakikat bahawa pendekatan yang kurang tepat boleh merencatkan kelebihan kualiti individu yang dimiliki pasukan.